Cuman pada minta itu nih, cuma ini pesan kita nak kita tinggal paksi itu nak muka dengan mati orang langgai itu kamu sampai pesan kita nak itu. Nee paksi seperti sangat dengan itu pada awal bagai lebih kuat dewas. Api awal bagai pun isah tamai, mai paling ini tapi sah teresi ma pehat tu. Tapi tu rata dengan balai mandala tika rata pura ama api tiannya nih masa nih kena. Itu yang alut dia agni mai api paksi yang milih ma api syakti mat kerana pada serangan tamai api hamba dah mahiti. Mati orang awasnya ni, ni paksi agak seperti sangat dah ni kerana. Kajar paksi ni itu kena, jangan pati orang ni kena makin lagi teri. Kalau malam ini ini. Kau dah ini uji tiri, mana dek? Kau dah? Kalau mati, kalau timpa jangan pati orang ni kena ni. Ah, ini kan mama dah ni. Jangan itu pun resim tiada, hamba sahunda mati na, adat tiada mai dan. Velati bunut, anu kar tu mungkin paling resim, velati bunut, mai ana, he itu mai resim paling ni, atau anu kar tu mungkin kendera tiada, negar masih tiada itu kita mesti sahaja kerana, jangan tatai berada kerana anu kar erik pati lah ini, ini sa valan tu resim berikan pulang, unut velati bunut tiada. Velati bunut dengan, jangan itu mana? Nee, jangan itu mana? Mungkin mana kaya, nampi, biasa dia, jangan itu tapi. Amu tu resim jangan itu mati kawasnya ni, jangan itu tu mahu api paksa. Kanan group meeting macam ni, dia hampir na parlimen tu, dia hampir na karya, dia hampir na, ni alat dia agni me. Itu makin na, zaman tu dah barang kami kira. Nae kau rut, zaman tu dulu kena kat ager la ne. Ini perasaan matang yang villa ne. Nae, ini tu mana minat mana lucu kan? Dulu dah hampir saman, zaman zaman perkara saman, tu sisi saman je tiada, muka tu betul mana dah. Berdi, barang kali perhati pada ok komen ni. Budha darah ni ada, agau dekara uye, batang katte golf esegi, ulu sanskuti ni macam apa? Samara mahasanggaratnya tegar bayu na, mem bau darat tak, kekapi pilih gandor deh ya. Bau darat mem palingat nugati itu ikir mama kini na. Dollar dollar ter salary ter yata bela, mem rata binasikan tena di mangnan daddy virud deh ker. Kau rumah keruat, niti anak kulua khati tu kandor ni ada iden doh dana. Bau darat mem inde puluang, wenat tak mak kini puluang. Eh iden nudi itu ikir tena mama ini. Beradik, sampun beradik. Mana hari virud deh mayor. Oh itu Rajapaksal ni okom hara galah biri pasin ni tu Rajapaksal. Hari arth ke watane ke tini Rajapaksal. Anlik kesi mahatya biri pasin tini Rajapaksal. JVP ke biri pasin tini Rajapaksal. Mana kian? Hamba deh itu mah Rajapaksal. Tama ipin ni. Itu Rajapaksal tama ibalawat. Ini indah thalan dah dah Rajapaksal. Ini alut dek ni. Jangan apa tu kamu nak? Itu mah sistem change jak kau ni kiuwa. Jangan adi betul mama fad kiriwa bahu teraya port jandi dia lah. Mangi sahaja na itu mahari itu make mehe unak ini kaya mama na bisa sahaja. Oh, mangi hit pun naik ya. Mangi eksa jadi paksi ini kota. Itu mama mangi tanne beri hari itu kerana unak ini kaya mama na bisa sahaja. Itu mangi adu adak ina tu betul mala. Nee, mahinda mahatya ati daksek ne. Mahinda Rajapaksa mahatya agian ne yudde awasan kalla meerate devantama sangwardhan meerate itu kalla duna naaye kya. Aarthika vardhan viyake devani one chine te vitara didas pahale itu ma bahar dene kota. Sri Sen Janaputu mar dheera ke vidasa kiruwa. Kavada? Mahinda mahatya agin mahatya. Mahinda mahatya agin chandhi illan bhaane janadipati kamata. Illan ne kya? Ne, illan bhaane. Ega viyavastha vinas kiruwa ne. Ega tarangya ne mahinda mahatya agin. Rani kerjasi mahatya, ader kisi orang yang agni. Nama mahatya agam itu duri dengan sambandu. Ini mende ya kat awal agam agam itu kini kini mana? Dinas guna dengan tuai dikomu tu. Mana kal ekni tu agam itu mahatya. Iyo kau me popuran da kotoran da kini kata. Oyo ademai oya anit paksho lah ya. Ya mana prachar. Popuran da hadan. I think iwa tapi ahu enni ne. Mahida nama le mende mat ahu enni ne. Kauru tahu enni. Wah podi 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 nyana kata yanni. Gomis udah lah.